Guys, kita tengok apa yang berlaku di negara jiran. Bank dunia telah bagi tahu harga beras Indonesia termahal di seluruh Asia. Ah, sudah. Kenapa pula Bank of Indonesia ikut turunkan kadar faedah tapi Bank Negara Malaysia tak ikut ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah, dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan merekan sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan merekan sebuah video Wah, Bank Indonesia ya gengnya menurunkan kadar faedah. Apakah Malaysia mau ikut-ikutan atau bah gimana geng? Wah, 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 wah. Dan apa namanya ya geng? Ikinya akan lagi satu mengeresan tentang bahwa asalnya Indonesia paling mahal menjual beras se Asia geng. Waduh, waduh kasihanlah rakyat Indonesia kayak gitu ya. Gimana Pak para pejabat-pejabat, para petani-petani kayak gitu ya geng ya? kita sebagai rakyat Indonesia yang biasanya kan tidak mampu untuk membeli beras yang mahal geng ya karena di Indonesia sendiri ya geng ya Beras itu bermacam-macam baginya. Tidak seperti di Malaysia. Kalau di Malaysia itu kan berapek-apek satu pek satu pek lima kilo lima kilo. Ada juga yang satu kilo itu pek gitu. Kalau di Indonesia itu bertimbang geng, Mau beli satu kilo satu kilo setengah itu bisa. Dan banyak apa namanya perbedaannya perbandingannya ya, geng ya. Perbandingnya antara beras bagus dan beras jelek. Ada yang beras itu kayaknya terpotong-potong banyak kayak gitu ya beberasan kayak gini ya kita beras itu ada yang terpotong tiga dan terpotong empat kayak gitu itu jauh lebih murah gengnya tapi kalau mau beras yang bagus itu memang sangatlah mahal lumayan mahal lah kayak geng ya oke nggak usah berlama-lama kita simak dulu penjelasannya dari kenapa sih bang Indonesia ini menurunkan faedahnya Malaysia atau mau ikut atau tidak ya baik atau tidak untuk negara ya Jom kita simak sebelum simak jangan lupa dulu dong geng sokong channel ini dengan cara apa subscribe like comment and share nya apa apa benda silakan komen di bawah janji jangan bergaduh oke okay, kita simak dulu videonya let's go guys kita tengok apa yang berlaku di negara jiran bank dunia telah bagi tahu harga beras Indonesia mahal di seluruh ASEAN. ASEAN. Tetapi pendapatan petani rendah. Satu soalan yang bermain di fikiran aku. Masalahnya kalau beras harga mahal sayur-sayuran mahal Bukan kata di Indonesia petani-petani di tempat lain pun pendapatan rendah. Bila kita tengok balik, harga beras mahal. Harga sayur, harga buah, semua mahal. Customer nak beli, mahal berapi-rapi. Tetapi, petani dapat ciput saja. Sedara-sedara, bukankah ini satu kekejaman? Selagi kita duduk dalam sistem riba, bukan saja di Indonesia tetapi di seluruh dunia. Zalim! Biar betul ni, Bank Pusat Indonesia buat surprise turunkan kadar faedah? Eh, bukankah baru-baru ni Federal Reserve dekat Amerika Syarikat sana turunkan kadar faedah? Oh, maksudnya, Bank Pusat Indonesia ikutlah langkah daripada Federal Reserve ni. Tapi ada satu persoalan. Kalaulah Bank Pusat Indonesia ikut, Bank Negara Malaysia ikut ke tak turunkan OBR ni? OBR. Tapi kalau kita baca dekat berita pula, BNM unlikely to follow US Fed Red Card... OPR to remain steady at 3%. Ah, sudah. Kenapa pula Bank of Indonesia ikut turunkan kadar faedah tapi Bank Negara Malaysia tak ikut ni? Okay guys, dalam video ni Apa? saya akan explain dengan korang eh. Kenapa Bank Pusat Indonesia ataupun Bank of Indonesia dia turunkan kadar faedah selaras dengan penurunan kadar faedah daripada Fed akan tetapi Bank Negara Malaysia tak ikut. Dia bukan suka-suka guys eh. Ada sebab di sebalik tu. Jom saya explain. Okay guys, ini adalah kadar inflasi dekat Indonesia dalam tempoh 10 tahun. Kalau korang tengok dekat sini eh, kita tengok dia punya inflation rate Sebelum tempoh COVID lebih kurang dalam 3%, 3% lebih macam gitulah. Cuma dia out of balance masa COVID-19 lepas yang mana kadar inflasi diorang turun selaras dengan penurunan aktiviti ekonomi dan kemudian inflation diorang naik baliklah. Ha, ini selaras dengan perkembangan yang berlaku dekat serata dunia. Semua negara pun berhadapan dengan kadar inflasi yang tinggi selepas pandemik COVID-19. Tapi kalau kita tengok Indonesia punya interest rates ataupun kadar faedah ni, dia macam yoyo tau. Yuyu. Uh, korang tengok eh, sekejap turun, naik, turun, naik, uh, dia macam yoyo. Dan pergerakan diorang punya kadar faedah ni, kalau kita teliti betul-betul, dia macam tak ada connection dengan diorang punya inflation rate. Ini inflation rate diorang, ini adalah diorang punya kadar faedah. So dekat sini kita boleh buat satu kesimpulan bahawa cara Bank Pusat Indonesia menentukan diorang punya kadar faedah ni bukanlah bergantung kepada diorang punya kadar inflasi. Ah, dia tak macam Malaysia eh. Malaysia, Bank Negara Malaysia dia punya kadar faedah ataupun monetary policy objective ni dia bergantung kepada kita punya kadar inflasi. Okey, berdasarkan daripada pergerakan diorang punya kadar faedah ni, jom kita ambil satu insiden Okey, katakanlah kita tengok dekat sini kan berlaku satu kenaikan dalam diorang punya kadar faedah. Bila ni guys? Pada sekitar tahun 2018. Tapi kalau kita tengok diorang punya kadar inflasi 2018 ni dia steady guys. Tak ada apa-apa pun nampak perubahan yang sangat ketara dekat diorang punya kadar inflasi. Lakan tetapi kita tengok pula satu indikator ni iaitu pergerakan di dalam mata wang rupiah. Ha. Ah. Okay guys, jom kita tengok tadi apa yang berlaku pada tahun 2018. Kalau korang tengok pada tahun 2018, mata wang rupiah dia jatuh nilai nampak ni. Ha, ah, dia jatuh nilai eh, berbanding mata wang US dollar. Jadi nampak ni, dia orang naikkan diorang orang punya kadar faedah. So dekat sini, apa yang saya cuba explain dengan korang adalah penentuan dia orang punya kadar faedah ni bergantung kepada nilai rupiah ataupun dia orang punya kadar tukaran. Okey, jom saya bagi bukti untuk menyokong hujah saya. Kita boleh tengok Bank of Indonesia punya monetary policy Objective. Baca dekat sini guys, Bank Indonesia is mandated with achieving rupiah stability, maintaining the stability of the payment system. Okey, ni yang penting. Rupiah stability implies price stability of goods and services. So maksud dekat sini adalah Bank of Indonesia percaya bahawa pergerakan di dalam mata wang rupiah itu boleh menyebabkan kesan ke atas dia orang punya price stability. Ini berbeza dengan Bank Negara Malaysia. Kita baca dekat sini, in our role promoting monetary stability, Bank Negara Malaysia seeks to implement a monetary policy that maintains a low and predictable pace of increase in general level of prices of goods and services. So ini bermaksud Bank Negara Malaysia tidak akan mengubah kita punya OPR untuk mempertahankan nilai ringgit kerana dia akan hanya mengubah kita punya OPR tu jika berlaku ketidakstabilan dalam kita punya paras harga yang kita dapat nampak melalui kadar inflasi. Jadi jom kita tengok apa yang berlaku pada rupiah sekarang ni. Rupiah sedang mengukuh berbanding US dollar. Jadi disebabkan rupiah sudah pun mengukuh, tak ada sebab Bank of Indonesia merasakan bahawa mereka perlu meletakkan kadar faedah mereka di paras yang tinggi. Di samping itu juga menurunkan kadar faedah akan membantu ekonomi Indonesia untuk lebih grow. Okey guys dengan menonton video ni saya harap korang belajar sesuatu bagaimana Indonesia kawal diorang punya kadar faedah dan kenapa diorang ni turunkan kadar faedah apabila Fed turunkan kadar faedah tetapi bank negara tidak buat benda yang sama nah itulah geng konten-kontennya Iki Reaction buat kalian semua semoga bermanfaat ya geng ya Dan kalau tidak bermanfaat silahkan skip saja, tidak perlu bergaduh di kolom komentar ya, gengnya. Tapi yang apa namanya tentang beras ini yang ikinya masih anu ya, gengnya masih kasihan juga dengan rakyat miskin yang berada di Indonesia, gitu. Ya memang ada juga bantuan namanya beras bulog, tapi itu tidak merata juga, ya gengnya. Ada juga orang miskin yang tidak mendapatkan bantuan itu tentang beras bulog, ya gengnya. Dan masalah abeng antara negara ini mungkin menurut ikinya ya, dia setiap negara memang memiliki pandangan masing-masing tentang kedepannya ya Malaysia tentang kekukuhannya sampai uh, sekarang Malaysia kan menjadi kekukuh ya, ringgit -orang Malaysia itu masih di atas ya, di atasnya rupiah ya mungkin ingin juga seperti itu dan semoga dan semoga semoga negara Indonesia tidak mengalami inflasi kayak gitu ya geng wah kalau inflasi gimana lagi geng waduh kacau balau kacau balau ya geng ya oke okay, semoga antara Indonesia dan Malaysia semoga kedua negara ini berjaya santosa dan tak ada lagi antara klaim dan klaim itu kita mari move on. Okey, kita lupakan semua hal benda-benda itu. Benda-benda yang tidak perlu kita bincangkan di media sosial yang tidak perlu kita bincangkan tentang pembangunan aset negara kita supaya kita dan rakyat-rakyat Indonesia kita bisa maju dan rakyat Indonesia semuanya sejahtera. Amin. Ya Rabbala Alamin. Okey, mungkin videonya sampai sampai di sini saja. Semoga video ini tidak bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, silakan skip saja. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye-bye.